Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Berjumpa kembali untuk kita mempelajari Bahasa Melayu tahun 6. Tajuknya pada hari ini iaitu Kurangkan Batuk Berkahak. Sebelum itu, apakah yang menyebabkan kita batuk? Dalam situasi sekarang, batuk dianggap satu penyakit yang berbahaya, terutamanya boleh dikaitkan dengan COVID selain daripada sesama. Itu tanda-tanda awal. Jika seseorang batuk, sudah pasti orang yang berada di sebelahnya atau berdekatannya berasa tidak selesa dan berasa risau. Andai kata penyakit COVID boleh merebak. Batuk adalah salah satu penyakit yang berbahaya. Ia boleh menyebabkan batuk berdarah. Yang kedua, jika dibiarkan secara berterusan akan menyebabkan penyakit TB. Dan yang paling membimbangkan, dalam tempoh yang lama, jika seseorang itu batuk, ia akan menyebabkan paru-parunya menjadi rosak. Jadi, kita jangan ambil mudah dengan penyakit batuk ini. Namun begitu, ada penawar untuk mengatasi masalah batuk ini. Dikatakan ramuan terbaik melawan batuk kronik terbongkar. Apakah itu? Madu untuk mengatasi masalah batuk. Untuk mengetahui lebih lanjut, jom kita pelajari apakah yang berkaitan dengan batuk berkahak dalam Bahasa Melayu tahun 6. Terlebih dahulu, apakah objektif yang ingin dicapai pada hari ini? Yang pertama, cikgu mengharapkan murid-murid dapat mengenal pasti pelbagai bentuk kata adjektif. Kemudian, murid mampu menulis perenggan untuk menyampaikan pesanan berdasarkan kemahirannya iaitu kemahiran tata bahasa. Mari kita baca maklumat yang terdapat dalam buku teks Bahasa Melayu tahun 6 tajuknya Kurangkan Batuk Berkahak. Izzah teruja membaca petua mengurangkan batuk berkahak. Dia telah bulat hati untuk berkongsi petua ini dengan ibunya. Petuanya berkaitan dengan cara mengurangkan batuk berkahak. Petua yang Izzah dapat berkaitan dengan cara mengurangkan batuk berkahak. Yang pertama, hiris halia dan lemon bulat-bulat secara perlahan-lahan. Kedua, masukkan hirisan tersebut ke dalam balang bersaiz sederhana yang tinggi. Ketiga, masukkan madu setinggi lapisan lemon dan halia hingga lapisan itu tenggelam. Keempat, ulang langkah itu untuk beberapa lapisan sehingga balang itu penuh. Kelima, simpan balang di dalam peti sejuk. Minum madu itu 2 kali sehari pada waktu pagi dan petang. Dan yang keenam, campuran ini mampu bertahan selama 3 hingga 4 bulan jika disimpan di dalam peti sejuk. Berdasarkan maklumat yang berkaitan dengan cara mengurangkan batuk berkahak, murid-murid dikenaki pada hari ini kenal pasti pelbagai bentuk kata adjektif. Kemudian, tulis perenggan untuk menyampaikan pesanan. Kalau kamu perasan, tahun 6 ini banyak latihan pada peringkat awal ini berkaitan dengan kata adjektif. Cikgu rasa sekurang-kurangnya 4 kali dah tajuk yang berkaitan dengan kata adjektif. Mari kita bincang apakah jawapan yang sesuai bagi latihan pada hari ini. Yang pertama, murid kena kategorikan. Cikgu pecahkan kepada sini ada 4 kata adjektif. Yang pertama, kata adjektif tunggal, kata adjektif ganda, kata adjektif majmuk dan kata adjektif terbitan. Kata adjektif tunggal paling banyak jawapannya pada hari ini iaitu pagi, tinggi, penuh, bulan, petang, tenggelam. Manakala kata adjektif ganda, ingat ada tanda sempang je. Bulat-bulat ada satu. Kata adjektif majmuk pula, dia ada 2 perkataan yang kita perlu sebut secara bersama. Contoh, bulat hati. Izzah bulat hati untuk berkongsi petua bersama dengan ibunya. Contoh. Dan yang terakhir, kata adjektif terbitan. Perlahan-lahan. Jadi ini jawapan bagi latihan yang pertama. Untuk latihan yang kedua, murid dikenaki membuat perenggan berdasarkan maklumat langkah 1 sehingga langkah yang terakhir, iaitu tentang tajuknya cara mengurangkan batuk berkahak. Apakah langkah-langkah yang perlu diikuti? Kita hasilkan dalam bentuk perenggan. Langkah pertama, kita perlu hiris halia dan lemon bulat-bulat secara perlahan. Seterusnya, masukkan hirisan tersebut ke dalam balang bersaiz sederhana yang tinggi. Kemudian,
Masukkan madu setinggi lapisan lemon dan halia hingga lapisan itu tenggelam. Ulang langkah itu untuk beberapa lapisan sehingga balang itu penuh. Apabila telah siap, simpan balang di dalam peti sejuk. Kita digalakkan minum madu itu 2 kali sehari pada waktu pagi dan petang. Campuran ini mampu bertahan selama 3-4 bulan jika disimpan di dalam peti sejuk. Tahan lama tu, 3 hingga 4 bulan. Sebagai kesimpulannya, batuk adalah satu penyakit yang berbahaya dan boleh merebak. Jadi ketika kita batuk, kita ada etika untuk batuk dan bersin. Jadi kita kena gunakan sapu tangan ataupun tisu. Sekurang-kurangnya kita tutuplah dengan tapak tangan kita agar kita lebih beradab ketika kita sedang batuk. Itu saja perkongsian cikgu pada hari ini. Terima kasih kepada murid-murid yang terus bersama cikgu untuk menonton tajuk-tajuk yang berkaitan dengan tahun 6. InsyaAllah kita jumpa lagi dalam tajuk yang seterusnya. Bye. Assalamualaikum. Selamat sejahtera semua.